Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مسلمين مسلمات رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah mengizinkan kita untuk sama-sama mengikuti pada malam yang pertama ini daripada kuliah yang akan kita membicarakan tentang keagungan dan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan demikian juga umatnya, dan sekaligus dengan membicarakan tentang selawat atas fadilat selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama kita mulakan majlis ini dengan kita berselawat pada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي
عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma iftah alaina wa ala dhurriyyatina futuha ala rifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa'fa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allim Ibrahim 'allimna, ya mufahhim Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna na'udzubika minan nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiy rahmah. Ya Rasulullah, inna natawajjahu bika la rabbina fi taysiri jami' umurina wa fi qada'i hajatina fi shifa'i amradina wa fi mautina lil iman wal islam wa husnil khatimah wa bi ru'yati nabiyyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma syafi'hu fina, Allahumma syafi'hu fina, Allahumma syafi'hu fina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita sama-sama dalam mengikuti akan kuliah yang pertama yang kita adakan, iaitulah kuliah yang membicarakan tentang keagungan dan kemuliaan bagi Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga umatnya, serta fadilat berselawat pada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah semua, apa khabar? Alhamdulillah, dah makan ke belum? Mudah-mudahan sudah ya. Mudah-mudahan Allah tambahkan sihat walafiat dan ditambahkan iman dan taqwa, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, dibukakan pintu ma'rifat dan dikurniakan kita semua dapat barakah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, kelebihan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak dapat nak kita bicarakan semua segala-galanya. Begitulah yang dikatakan oleh Imam Ahmad Ad-Dibai di dalam kitab Maulid Ad-Dibai. Andai kata kalau sekiranya didatangkan semua ahli-ahli penulis akan kelebihan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak akan dapat diselesaikan. Kenapa? Kerana yang maha mengetahui akan kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanyalah Allah Ta'ala sahaja. Sebab itulah di sini kita lihat beberapa banyak alim-alim ulama kita yang setiap zaman dan masa ada saja yang menuliskan akan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pujian kepada kelebihan dan keagungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tak habis juga. Yang datang kemudian tambah lagi, yang datang kemudian tambah lagi. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, saya akan membacakan memetik daripada kitab yang dinamakan dia Azimul Qadrihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu keagungan besarnya keagungannya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ketinggiannya darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian juga di dalam kitab ini juga membicarakan tentang akan kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam kita membicarakan perkara kelebihan dan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala mempunyai banyak kelebihan-kelebihan. Allah Taala telah memberikan kelebihan-kelebihan pada tempat dan masa dan manusia yang berbeza-beza. Seperti mana kita mengetahui,
Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kelebihan pada tempat-tempat yang istimewa, sepertilah dua tanah haram Mekah dan Madinah. Seperti Allah Taala khususkan juga kepada dua buah masjid yang mulia, Masjidil Haram, Masjid An-Nabawi dan juga Masjidil Aqsa. Dan demikian juga Allah SWT telah muliakan Raudah, tempatnya di antara mimbar dan juga makam Nabi SAW. Dan demikian juga Allah Ta'ala telah muliakan iaitu Hajar al-Aswad dan makam Ibrahim dan Masjid Quba dan Bukit Uhud dan Bukit Jabal Nur dan berbagai-bagai lagi tempat yang Allah Ta'ala muliakan. Subhanallah, Allah Ta'ala mempunyai kuasa untuk muliakan siapa saja yang Allah Ta'ala ingin muliakan. Hatta kepada makhluk-makhluk yang telah kita sebutkan tadi. Ya, kitab ini sebenarnya ditulis oleh seorang ulama besar yang bernama Abu Ibrahim Khalil bin Ibrahim bin Mullah Khatir Al-Uzami, yang di mana beliau adalah seorang guru yang telah mendidik dan memimpin pengajian hadis di beberapa universiti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, marilah, sebenarnya tentang kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni banyak ditulis oleh alim ulama kita. Ada yang berjilid-jilidnya, yang banyak, masya-Allah. Tapi saya tak maulah nak baca besar-besar sangat. Nanti kita pun tak terbaca dan nanti kita punya pengajian pun tak habis-habis. Tapi cukuplah dengan ringkasan yang kita sebutkan dalam kitab ini. Kitab ini juga merupakan ringkasan, ya. Sebenarnya banyak juga dalam kitab ini yang di mana telah disusunkan oleh tuan pengarangnya. Marilah sama-sama kita hadiahkan kepada tuan pengarang ini. Semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan berkatkan umurnya dan rahmat rohnya, dan juga berkatkan ilmunya kepada kita dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, begitulah tuan pengarang kita telah mulakan dengan memberitakan kepada kita adalah menjadi kuasa Allah SWT dan iradat dan kudratnya untuk mengkhususkan sesuatu pengkhususan kelebihan pada tempat dan juga pada masa. Masa pun ada juga kelebihan-kelebihan yang tertentu dan khusus. Seperti mana kita mengetahui tentang kelebihannya bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar, pada hari Jumaat dan malam Jumaat kelebihannya, dan juga pada masa-masa yang diperkenankan doa, Sa'atul Istijabah, dan juga pada hari Arafah, dan pada 10 hari awal Zulhijjah, dan pada hari Raya Idul Fitri, Idul Adha, dan sepertiga malam terakhir daripada setiap malam. Semua itu merupakan saat-saat masa-masa yang dikhususkan Allah, kebaikan yang luar biasa, keutamaannya, fadilatnya lebih daripada masa yang lain. Demikian juga manusia. Manusia juga Allah SWT telah ciptaan Allah Ta'ala melebihkan daripada sekalian ciptaan Allah yang lain. Walaqad karramna bani Adam. Sungguh kami telah muliakan anak cucu Adam. Jadi manusia, walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah jadikan manusia sebaik-baik kejadian, sebaik-baik ciptaan. Allah Ta'ala jadikan manusia lebih baik daripada haiwan, lebih baik daripada jin, lebih baik daripada sekalian malaikat sekalipun. Tetapi ialah siapa dia? Manusia beriman dan bertakwa. Dan di antara manusia pula Allah Ta'ala telah berikan kelebihan kepada para anbiya, para nabi-nabi dan rasul. Di antara para nabi dan rasul itu Allah Ta'ala berikan kelebihan pula kepada ulul azmi, iaitu 5 nabi yang bersungguh-sungguh yang menjalankan dakwah. Dan demikian di antara ulul azmi pula Allah Ta'ala telah khususkan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terpaling mulia dari sekalian nabi-nabi, dari sekalian para rasul, dan daripada sekalian umat manusia seluruhnya, bahkan daripada alam seluruhnya. Masya Allah. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan yang terpilih daripada yang terpilih. Subhanallah. Sebab itulah antara nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Al-Mustafa. Apa makna Al-Mustafa? Yang terpilih. Begitulah Allah SWT telah firmankan. Allah SWT telah firmankan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah Ta'ala telah memilih daripada malaikat-malaikat dan rasul-rasulnya daripada kalangan manusia. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan.
Allah Ta'ala telah memilih daripada manusia itu, ya, kelebihannya di atas manusia yang lain. Dan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pula terpilih daripada yang terpilih. Begitulah dalam suatu hadis daripada Wasilah bin Asqa radhiyallahu anhu mengatakan, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha astafa Kinana min waladi Ismail." Allah Taala telah memilih iaitu kabilah Kinanah daripada anak cucunya Ismail. Nabi Ismail itu anak Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan wastafa Quraisy min Kinanah, dan Allah Taala telah memilih Quraisy, iaitu Quraisy bangsa Arab, Quraisy Mekah, daripada anak cucunya Kinanah. Wastafa min Quraisy Bani Hashim, dan Quraisy pula banyak dia punya keturunan, dan keturunan Bani Hashim pula yang dipilih Allah daripada kalangan Quraisy. Wastafani min Bani Hashim, dan Allah telah memilih aku daripada Bani Hashim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi maknanya Nabi SAW daripada yang terpilih, daripada yang terpilih, daripada yang terpilih, daripada yang terpilih. Subhanallah. Itulah dia Nabi kita SAW, the chosen one, yang terpilih. Begitulah Nabi kita Rasulullah SAW telah bersabda, "Ana sayyidun nas yaumil qiyamah wala fakhra." Akulah penghulu sekalian manusia yaumil qiyamah. Tapi bukan nak megah-megah, tidak. Bukan aku nak cakap ni nak megah. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Dia banyak lagi hadis-hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengenai terpilihnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan terpilihnya Quraisy dan terpilihnya Kinanah daripada bangsanya anak cucu Nabi Ismail alaihissalam. Jadi sini apabila Allah SWT memuliakan sesuatu insan, sesuatu tempat, dia adalah di antara dua sebab atau kedua-dua sebabnya. Kenapa? Pertama sekali ialah kerana sebab keindahannya, kesempurnaannya pada diri seseorang itu ataupun sesuatu tempat itu. Maupun dia itu bersesuaian dengan orang yang lain ataupun tidak. Maksud di sini, maknanya Allah pilih sesuatu tempat kerana ada keindahan dia, ada kesempurnaannya. Allah memilih seseorang manusia sebagai menjadi rasul atau kekasihnya kerana ada keindahannya, ada kesempurnaannya pada zatnya, pada dirinya dan pada sifatnya. Dan begitulah antaranya juga Allah Ta'ala memilih dia kerana dia tersendiri daripada yang lain. Tersendiri itu maknanya tak ada orang bersifat seperti dia, tak ada orang yang indah seperti dia, tak ada orang yang cantik seperti dia. Seumpama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wa ahsanu minka lam talidhu, dia seorang yang di mana seperti engkau ya Rasulullah, lam talidhu nisa'u, tak ada dilahirkan oleh wanita. Masya Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam cantik, indah, sempurna segala-galanya. Daripada zahirnya, daripada akhlaknya, daripada peribadinya, daripada perbuatannya, segala sempurna. Subhanallah. Tuan pengarang kitab ini mengatakan sebenarnya nak disebutkan kelebihan Nabi yang dia sendiri ada susun lebih daripada 300 kelebihan, tapi dia tak mampulah nak bawa dalam kitab kecil ni, cuma dia bawa 100 dahulu saja. Jadi insya-Allah kita akan pergi one by one lah daripada kelebihan-kelebihan itu. Dan kelebihan ataupun keagungan kemuliaan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini ada terbagi kepada beberapa bahagian pula. Bahagian pertama, kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada dirinya di dalam dunia ini, dalam dunia. Dan kedua, kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam dirinya di hari akhirat pula. Dan demikian pula kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam dunia dan kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat pula. Subhanallah tuan-tuan ya. Memang banyaklah kalau nak diperkatakan tentang kelebihan, kemuliaan, keagungan baginda Nabi SAW. Dan kemuliaan umat ini pun bukanlah kerana umatnya mulia kerana dia sendiri mulia, tapi kerana kemuliaannya nabinya, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi kita ni tak ada apa tuan-tuan, tapi kita ni beruntung, bersyukurlah pada Allah kerana kita dilahirkan daripada kalangan umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, itulah secara ringkas introduksinya daripada tuan pengarang ini mengenai kelebihan-kelebihan dan fadilatnya. Dan kemudian akan kita pergi secara khusus, secara mendetail apakah yang dimaksudkan daripada kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam.
Maka sekarang kita akan bicarakan apakah yang Allah Ta'ala telah muliakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada zat diri Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dunia ini. Apa kelebihannya? Yang pertama sekali yang telah didatangkan oleh Tuan Pengarang kita ini ialah pengambilan janji oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada sekalian para Nabi dan Rasul terhadap kemuliaan dan keagungannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, semua Nabi dan semua Rasul telah diambil janji oleh Allah Ta'ala. Ambil janji apa? Untuk memuliakan dan mengagungkan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Maka dalam perkara ini, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala telah firmankan dalam surah Al-Imran, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, ayat yang ke-81. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitab wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurannah qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Artinya apa? Iaitu sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatlah ketika Allah Taala telah mengambil janji daripada sekalian nabi-nabi. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada kamu wahai nabi-nabi kitab dan juga hikmah. Kemudian akan datang kepada kamu seorang rasul, itulah nabi akhir zaman. Itulah dia nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan membenarkan apa yang berada dengan kamu daripada ajaran kamu. Nabi kita SAW akan membenarkan apa ajaran para Nabi dan Rasul terdahulu. La tu'minun nabihi wa la tansurannah. Maka pada ketika itu, kalau kamu masih hidup bersama-sama pada zaman beliau itu, hendaklah kamu beriman kepadanya. Hendaklah kamu membelanya. Ini apa dia? Ini perjanjian Allah ambil daripada sekalian Nabi-Nabi. Jadi kalau sekalian Nabi-Nabi, kamu masih hidup lagi di zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu beriman dengannya. Hendaklah kamu membelanya. Qala aqrartum. Maka Allah Ta'ala bertanya pada Nabi-Nabi itu, apa kamu berjanji tak? Wa akhadhtum ala dhalikum isri. Dan kamu mengambil itu sebagai perjanjian? Maka berjawablah orang sekalian Nabi-Nabi, qalu aqrarna. Maksud mereka jawab, kami mengambil janji, kami mengikuti, kami menyetujui. Masya Allah. Jadi ayat ini sebenarnya Allah SWT nak menceritakan apakah dialog yang Allah Ta'ala telah beri pada sekalian Nabi. Setiap Nabi daripada Nabi Adam AS sampailah Nabi yang sebelum Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua mereka itu sudah diberitahu oleh Allah Ta'ala. Aku telah beri kamu kitab, aku telah beri kamu ilmu hikmah, dan nanti akan datang seorang Nabi di akhir zaman yang akan membenarkan apa yang ada pada kamu semua. Itulah Nabi kita Rasulullah SAW. Maka pada masa itu hendaklah kamu beriman dengan dia, hendaklah kamu membantu dia, membelanya. Apakah kamu semua berjanji? Maka mereka semua, kami berjanji ya Allah. Masya Allah. Jadi semua Nabi-Nabi dan Rasul dah tahu dah. Yang paling mulia sekali antara mereka ialah Nabi akhir zaman. Iaitulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Maka Allah berfirman, fashhadu, maka jadi saksilah kamu wahai semua nabi-nabi dan rasul. Wa ana ma'akum, dan aku bersama kamu minasyahidin, dan aku juga naik saksi. Maknanya saksi apa? Bahawa semua para nabi-nabi ini akan beriman dan membela Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan mereka mengambil saksi dan mereka berjanji akan perkara yang tersebut. Jadi makna di sini semua nabi tahu dah nabi yang paling mulia Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka semua berharap dapat jumpa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya mereka semua dah meninggal sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam dizahirkan Allah ke dunia ini. Maka di sinilah kita lihat kelebihannya Nabi itu sallallahu alaihi wasallam. Semua nabi-nabi dan rasul itu dikumpulkan pada malam Isra dan Mi'raj di Baitul Maqdis, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dibawa daripada Mekah pergi ke Baitul Maqdis untuk menjadi imam salat kepada semua nabi dan rasul.
Jadi semua Nabi dan Rasul yang di mana sudah tahu Nabi akhir zaman yang paling mulia, tak pernah mereka jumpa dan ingin berjumpa, dapatlah mereka bertemu pada malam Isra' dan Mi'raj. Di mana? Di Baitul Maqdis. Masya Allah, tabarakallah. Hebat tuan-tuan ya, Nabi kita ni hebat. Subhanallah ya. Ya, begitulah Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an dan Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan Qatadah wa Sudin dan semua para tabi'in daripada Imam Hasan Basri, Imam Tawus dan diseriwayatkan oleh mufassir iaitu tafsir Quran Tabari dan Ibnu Katsir dan selainnya daripada tafsir ma ba'athallahu nabiyyan minal anbiya min ladun Nuh illa akhadha mitsaqahu. Tidak ada seorang Nabi pun daripada para Nabi yang diutuskan oleh Allah daripada zaman Nabi Nuh AS. Melainkan telah diambil janji daripada mereka untuk mereka beriman dengan Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan untuk membela Nabi sallallahu alaihi wasallam jika saat Nabi dilahirkan atau dizahirkan, mereka semua Nabi-Nabi yang tersebut atau sesiapa daripada mereka masih hidup. Masya Allah. Jadi maknanya di sini Nabi kita ni bukan Nabi kita sahaja. Dia adalah Nabi sekalian Nabi-Nabi dan Rasul dahulu. Semua Nabi-Nabi dan Rasul dahulu semua sudah tahu dah. Dia ini seorang Nabi. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni bukan hanya sebagai Nabi kepada kita umat akhir zaman, tapi Nabi pada sekalian Nabi-Nabi dan Rasul dahulu. Subhanallah. Begitulah kalau kita lihat dari perkataan ini, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sekalian Nabi-Nabi. Maka dengan itulah walihadza zahara zalika fil akhirah, maka dengan sebab itulah nanti dari akhirat akan kita lihat semua nabi-nabi akan duduk di bawah panji Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami semua dapat berdiri bersama-sama sekalian para nabi-nabi di bawah panji Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nampak tuan-tuan? Di dunia Allah Ta'ala telah mengambil janji dengan sekalian Nabi. Di hari akhirat Allah tunjukkan pula, maknanya semua Nabi-Nabi berkumpul di bawah panji Nabi SAW. Apa tu panji? Bendera Nabi kita SAW. Semua mereka kumpul di bawah bendera Nabi kita Rasulullah SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jadi sebab itulah di sini Nabi kita dinamakan Nabiul Anbiya, Nabi sekalian Nabi-Nabi. Dan demikianlah sebab tu Allah Ta'ala tunjukkan di waktu malam Isra Mi'raj seperti mana yang disebutkan tadi, bahawa Nabi kita SAW telah dijadikan imam, memimpin kepada semua para Nabi-Nabi. Sebab itulah Nabi kita digelarkan Imamul Muttaqin. Nabi kita digelarkan Sayyidul Mursalin. Pemimpin. Sayyid itu mana pemimpin, ketua sekalian Nabi-Nabi dan Rasul. Masya Allah. Khairul Anbiya wal Mursalin. Sebaik-baik Nabi, sebaik-baik Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Masya Allah, kita dengar ini pun sudah rasa tambah kasih sayang kita, kecinta kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Dan demikianlah tidak seorang nabi pun yang diutus oleh Allah Ta'ala, melainkan di sisi mereka sudah ada ilmu pengetahuan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam punya kemuliaan, darjatnya, ketinggiannya, dan di mana dia akan dilahirkan, dan di mana dia akan berhijrah, dan apa tanda-tandanya, apa sifat-sifatnya. Semuanya, semua Nabi-Nabi dan Rasul sudah mengetahui akan yang demikian itu. Sifat siapa? Kemuliaan siapa? Kemuliaan dan keagungan sifatnya baginda Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Semua Nabi dah tahu dah. Baik Nabi Isa alaihissalam yang dikatakan Jesus, baik Nabi Ibrahim, baik Nabi Nuh, baik Nabi Lut, baik Nabi Musa, Nabi Harun, semua mereka semua dah tahu kelebihan Nabi kita Rasulullah SAW dan apa sifat-sifatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inni 'indallahi la khatimun nabiyyin wa inna Adam lamunjadilun fi tinatihi." Artinya, aku ini adalah di sisi Allah penutup sekalian nabi-nabi, dan sesungguhnya Adam adalah masih lagi di tanah yang terdampar. Maknanya apa? Maknanya di sini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah
darjat Nabi kita di sisi Allah, bukan kata di sisi dunia waktu dilahir, di sisi Allah pada awal lagi adalah penutup sekalian Nabi. Jadi Nabi kita ni sudah dapat darjatnya khataman Nabiin. Dan masa itu Nabi Adam AS masih lagi berbentuk tanah. Makna belum jadi badan pun belum jadi, tubuh pun belum ada, dan belum ada manusia lagi. Itulah dia tuan-tuan. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah darjat pangkatnya, sudah ditulis di sisi Allah khataman nabiyyin, penutup sekalian nabi. Wa sa'akhbirukum bi awwali amri, dan aku akan beritahu pada kamu, ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan, dan aku akan beritahu pada kamu apakah perkara yang pertama berlaku pada diriku. Aku adalah berkat doanya Nabi Ibrahim AS, dan berita gembira yang diberitakan oleh Nabi Isa AS. Nabi Isa telah beritahu berita gembira akan lahirnya Nabi akhir zaman nanti. Dan begitulah dia adalah sebagai tanda mimpinya ibuku, ibu Nabi SAW, bermimpi bermacam-macam kelebihan sebelum lahirkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau kita nak cerita panjang lagi, insya-Allah akan kita ceritakan juga bila sampai masanya. Dan begitulah keluarlah nur, cahaya yang terang benderang, yang menerangi sampai ke istananya Kaisar dan Syam, iaitu Kaisar tu Raja Rom. Sampai ke istana Raja Rom pun terang benderang. Kenapa? Daripada Mekah lahir Nabi SAW, cahaya terang benderang sampai meliputi sampai negeri Syam. Subhanallah. Syam tu kat mana? Syam tu yang sekarang ni Syria, Jordan, Palestin, itu semua namanya negeri yang dinamakan negeri Syam. Masya Allah, terang cahayanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu pada saat lahirnya Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Itu satu kelebihan yang pertama. Ya, kita sebutkan tentang keagungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita adalah merupakan Nabi sekalian Nabi-Nabi. Dan semua Nabi-Nabi telah diambil janji tentang kezahirnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan mereka telah berjanji untuk beriman dan membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam besok di yaumul qiyamah akan di semua Nabi-Nabi duduk di bawah panji Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Dan semua Nabi-Nabi telah pun tahu sifat-sifat Nabi kita, di mana tempat lahirnya dan di mana dia akan berhijrah. Dan begitulah darjat kemuliaan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun sudah diberitahu pada semua Nabi-Nabi. Sebab itulah semua Nabi-Nabi itu mereka ada antara mereka yang meminta pada Allah untuk jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam minta supaya jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana kelebihan yang mereka sudah tahu, tapi bukan mereka orangnya. Tapi Nabi Isa alaihissalam minta untuk jadilah umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Ta'ala kabulkan. Sebab itulah Nabi Isa nanti di akhir zaman dia akan turun dan dia akan menjadi umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Itu kita akan sambung nanti cerita lagi. Dan ini kelebihan yang kedua, keagungan kedua baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana inda ahli kitab ilmun tamun bihi, adalah di sisi ahlul kitab, ahlul Yahudi dan Nasrani. Mereka mempunyai pengetahuan, maklumat yang sempurna mengenai Nabi kita Rasulullah SAW. Mereka tahu Nabi kita, sifat-sifat Nabi, dan tempat lahir Nabi, dan tempat hijrah Nabi. Sebab itulah orang-orang Yahudi, mereka ni yang di mana asalnya daripada mana-mana, dan mereka telah berkumpul, dan mereka telah berhijrah datang ke Mekah. Mekah ni tempat orang Arab, Madinah ni tempat negeri orang Arab. Tapi mereka datang, entah dari mana mereka datang. Kerana apa? Kerana mereka tahu Nabi akhir zaman akan lahir di kota Mekah dan akan berhijrah pergi ke kota Madinah. Macam mana mereka tahu? Semua sudah ada dalam kitab mereka. Dan kekuasaannya itu, power dia, pemerintahan dia akan berada di negeri Syam. Iaitulah masa pemerintahan zaman awal-awal Islam. Dan semua dah ada dalam kitabnya. Sebab itu kalau siapa yang baca kitab Maulid Dibai, akan disebutkan kisah ini. Maknanya adalah Nabi SAW di mana telah tertulis dalam kitab Taurat, seorang sahabat Nabi yang masuk Islam daripada bangsa Yahudi, yang di mana dia menceritakan, ayahku selalu mengajarku Taurat, tapi satu lembarnya disimpan, dia tak diajar.
Apabila ayahku mati, aku ambil simpanannya dan aku baca rupanya menceritakan akan lahir Nabi akhir zaman di kota Mekah dan akan berhijrah ke Madinah dan kekuasaannya berada di Syam. Dan dia memakai kain dan memendekkan rambutnya dan mereka berdiri semayang mengikut saf. Mengikut saf seperti apa kita buat sekarang ini. Masya Allah. Sudah ada dalam kitab Tauratnya. Cuma sebahagian besar pada kitab Tauratnya menyebutkan kisah Nabi kita, mereka tutup. Kenapa mereka tutup? Kerana mereka tak mau nanti orang mereka lari menjadi masuk Islam. Jadi nanti mereka hilang kekuasaan dan apa yang mereka mendapatkan saat ini. Itulah dia tuan-tuan. Tapi semua sudah tahu. Maupun daripada padri-padri, orang-orang Nasrani. Dia dalam kitab Bible pun sudah menyebutkan akan datangnya Nabi akhir zaman. Yang akan membenarkan kitab-kitab mereka yang terdahulu. Semua sudah ada dah. Tapi malangnya telah diselewengkan oleh rahib-rahib mereka. Apa nak buat? Begitulah dia keadaan manusia tuan-tuan ya. Namun di sini kita dapat melihat apa yang disebutkan tadi, bahawa dalam kitab-kitab dahulu semua yang sudah sebut kelebihan tempat lahir Nabi, di mana Nabi berhijrah, apa sifat-sifat Nabi, semua sudah ada. Begitulah Allah SWT firmankan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bih. Adalah mereka ahlul kitab itu, khususnya orang Yahudi. Ya, mereka selalu bertawassul dengan Nabi akhir zaman terhadap orang-orang kafir yang memusuhi mereka. Orang Yahudi sebelum lahir Nabi, mereka ini tahu Nabi akhir zaman yang paling mulia. Mereka selalu bertawassul. Bertawassul tu berdoa dengan berkat Nabi akhir zaman ni, padahal Nabi belum lahir lagi. Apabila mereka menghadapi permusuhan daripada musuh-musuh mereka. Tetapi apabila Nabi akhir zaman tu benar-benar sudah datang, maka mereka pula mengetahuinya, tapi mereka kufur kepadanya. Allah, itulah bahagian mereka. Orang Yahudi dah tahu, tapi mereka kufur. Na'udzubillah. Begitu jugalah firman Allah SWT. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang kami telah berikan kitab kepada mereka, maupun Yahudi atau Nasrani, mereka mengenal Nabi SAW seperti mana mereka mengenal anak-anak mereka. Mereka tahu macam mana mereka mengenal anak dia, Ahmad, Ali, Fatimah. Macam mana dia kenal, macam itulah dia kenal Nabi kita SAW. Dia tahu Nabi Muhammad SAW ni. Tetapi mereka tak beriman. Kenapa pula mereka tak beriman? Apa sebab mereka tak beriman? Ya tuan-tuan dan puan-puan, kaum Yahudi ini ialah daripada kaum Bani Israel, anak cucunya Nabi Yaqub AS. Kerana Nabi Yaqub lah yang digelarkan Israel, dan Nabi Yaqub anaknya Nabi Ishaq, Nabi Ishaq anak pada Nabi Ibrahim AS. Jadi keturunan Nabi Yaqub ini semua Nabi ialah Bani Israel, iaitulah kaum Yahudi. Kebanyakan, hampir keseluruhan Nabi-Nabi selepas pada zaman Nabi Ibrahim AS adalah datang daripada kaum Yahudi Bani Israel. Jadi mereka pun meletakkan harapan tinggi yang kemuliaan, yang keagungan, apa yang ada pada Nabi akhir zaman tu datang daripada keturunan mereka. Jadi mereka harap-harap. Jadi sebab tu mereka daripada mana-mana mereka kumpul datang ke Mekah Al-Mukarramah. Duduk kat Mekah. Kenapa? Mudah-mudahan lahirlah Nabi akhir zaman. Sebab mereka tahu tempat lahir Nabi akhir zaman ni di kota Mekah. Dan mereka duduk kumpul di Madinah juga. Kerana mereka tahu nanti Nabi ini akan berhijrah pergi Madinah. So mereka dah siapkan diri mereka untuk menyambut Nabi akhir zaman. Dan tetapi apabila lahirlah Nabi akhir zaman tu daripada keturunan Arab, bukan daripada keturunan Yahudi. Keturunan Arab daripada keturunan Nabi Ismail AS. Sebenarnya Nabi Ismail dengan Nabi Ishaq ini adik-beradik. Ya, adik-beradik satu bapa lain mak. Nabi Ismail bin Ibrahim, Nabi Ishaq bin Ibrahim. Nabi Ishaq bapa kepada Nabi Yaqub. Nabi Yaqub itulah anak cucu namanya Bani Israel. Tapi orang Yahudi ni ada sifat rasa hasad dengki. Ini sifat hasad dengki tak habis tuan-tuan ya. Jadi apabila mereka tahu bahawa Nabi akhir zaman ni keluar pada orang Arab, mereka hasad, mereka dengki kepada Nabi SAW. Mereka tak mau terima Nabi SAW sebagai Nabi akhir zaman. Mereka tolak Nabi SAW. Nampak?
Padahal mereka lah sebelum lahir Nabi akhir zaman bertawasul dengan berkat Nabi akhir zaman. Ya Allah, bantulah kami atas orang-orang kafir yang memerangi kami. Tapi bila datang Nabi akhir zaman, kerana tidak daripada keturunan mereka, mereka dengki pada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Yalah, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu an. Beliau ni kisahnya panjang, tapi ringkasnya dia ini hidupnya sebelum zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan dia ni beragama Nasrani, Kristian. Ya, dia berpindah daripada satu gereja. Dia daripada negeri Parsi. Dan dia belajar sampailah ke Baitul Maqdis. Dan sampailah guru yang terakhir. Kemudian bila guru yang terakhir itu nak dekat meninggal, dia kata, wahai Salman, guru terakhir ni agama Nasrani. Dia agama Nasrani. Wahai Salman, sekarang sudah hampir keluarnya Nabi akhir zaman. Dan tempat lahirnya ialah di tempat negeri Arab. Kau pergilah ke negeri Arab. Dan dia akan berhijrah pergi ke tempat kota ke negeri Arab yang banyak pokok kurma. Itu Madinah Munawwarah lah. Dan kau pergi tengok dia, jumpa dia. Dan dia ada 2 tanda kenabian. Apa tanda dia? Pertama, dia ambil hadiah tapi dia tak ambil sedekah. Nabi kita macam tu. Hadiah ni tuan-tuan, satu penghormatan. Sedekah ni satu penghinaan. Jadi Nabi SAW mulia di sisi Allah. Jadi kalau sekiranya kita ni nak beri sesuatu kepada keluarga Nabi, Sayyid atau Syarifah, kita beri hadiah. Kalau kita kata ini sedekah, itu satu penghinaan kepada keturunan Nabi. Mereka pun tak boleh makan sedekah, haram. Nampak tuan-tuan? Macam itulah kalau kita balik pada luar negeri, kita nak beri sesuatu pada mak kita, ayah kita, mertua kita. Kita kata, mak, ni saya sedekah untuk mak. Mak kata, kurang ajar yang budak, kau ingat aku minta sedekah. Dia marah kan? Sebab tu satu penghinaan. Tapi kalau kita kata, mak, ni hadiah untuk mak. Alhamdulillah, terima kasih. Ingat kau pada aku kan? Macam itulah juga tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita nak bagi kepada guru kita, teman kita, sahabat kita, ya, jangan kita kata, ni saya sedekah, awak ni saya bawa balik pada luar negeri. Kau ni ingat aku minta sedekah ke? Kan satu penghinaan tu. Tapi kita kata, ini hadiah ustaz, ini saya hadiah guru, ini saya hadiah teacher, ini saya hadiah. Macam itulah. Jadi di sini kita kena ada gunakan perkataan yang sesuai tuan-tuan, ya. Jadi begitulah Salman Farisi diberitahu oleh gurunya, iaitu seorang padri, bahawa Nabi akhir zaman ni ada 2 tanda. Sudah siap, ada tanda semua, dah tahu dah. Dia tak makan sedekah, tapi dia ambil hadiah. Dan yang keduanya, dia ada tanda kenabian di belakang bahu kanan kiri dia. Bahu kanan Nabi ni, apa dia? Iaitu kalau dibuka belakang Nabi SAW, ada cahaya terang seperti spotlight. Subhanallah. Itulah dia Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Jadi sudah diberitahu. Jadi Salman Farisi ini ringkas cerita, bila dia dapat datang ke Madinah, dia tengok Nabi, dia cek 1, 2, 3, betul barulah dia beriman. Itu kisah yang panjang lah. Kalau nak cerita kat sini, habis masa kat situ saja. Tapi insyaAllah ada masa kita cerita. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, ya. Makna semua agama daripada langit, maknanya daripada yang didatangkan oleh Nabi-Nabi dan Rasul, semua mereka sudah ada ilmu, ada pengetahuan, maklumat yang sempurna. Siapa dia Nabi akhir zaman, sifat dia, di mana lahir, di mana dia akan berhijrah, dan bagaimana dia punya umat dia, semua sudah ada. Subhanallah ta'ala. Subhanallah tuan-tuan. Ini bukan satu perkara pelik. Ya, itulah kelebihan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi saya sampai situ 2 perkara kelebihan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya akan berpindah pula, akan membicarakan tentang kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam pula. Masya-Allah. Sebab saya percaya kalau kita nak habiskan kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian baru sebut bab umat pula, lama nanti kita, ya. Jadi kita tak tahu umur pun bila. Jadi saya sampaikan ada 2, tapi sikit sini sikit sinilah, ya. Baiklah, saya mengambil sekarang bahagian bab, iaitu kemuliaan yang Allah Ta'ala telah berikan pada umat ini dengan kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dunia. Jadi Allah Ta'ala muliakan kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan pasal kita yang baik, tapi pasal kita umat Nabi yang Allah sayang. Itulah dia sebabnya.
Sebab tu Allah muliakan kita, umat Nabi Sayyidina Muhammad SAW lebih daripada umat yang lain. Nah, kelebihan itu ada dua bahagian. Satu kelebihan dunia dan satu kelebihan akhirat. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah melebihkan umat ini lebih daripada umat-umat yang terdahulu kerana kelebihan dan kemuliaan keagungannya, kasih sayang Allah kepada nabinya yang terpilih, iaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak mampulah, kata tuan pengarang ini, untuk aku sebutkan satu persatu semua kelebihan itu. Kelebihan umat ini takkan mampu aku melakukannya, tetapi aku mengambil secebis daripadanya untuk menjadi manfaat. Pertama, kelebihan umat ini ialah ju'ilat khairul umam. Umat ini dijadikan sebaik-baik umat, the best nation. Umat yang paling baik daripada awal dunia sampai kiamat. Umat yang paling baik ialah umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Allahu akbar. Jadi Allah Taala telah memilih umat ini, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik umat daripada sekalian makhluknya. Ini adalah kerana ketinggian darjat kemuliaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Taala telah pilih dan Allah Taala kasihnya. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala telah mengkhususkan umat ini sebagai ummatul wasata, umat pertengahan, umat keadilan. Dan Allah Ta'ala telah khususkan umat ini menjadi syahidah lil anbiya, menjadi penyaksi kepada sekalian nabi-nabi dahulu di atas umat-umat mereka. Dan kesemuanya itu kerana Allah muliakan baginda Nabi Rasulullah SAW. Dan Nabi Allah nak muliakan, takkan umatnya Nabi yang mulia itu ditinggalkan. Tak baik pula kan. Sebab tu umat Nabi ni pun dimuliakan juga kerana mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ayat 110 daripada surah Al-Imran. Kuntum khaira ummatin, kamu adalah sebaik-baik umat, the best nation. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan untuk kebaikan seluruh manusia. Kamu umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik umat yang adalah untuk ditugaskan untuk menjadi kebaikan bagi seluruh umat manusia. Masya Allah, seluruh umat manusia. Manusia mana Ustaz? Yang sekarang, daripada awal manusia sampai sekarang ni, sampai ke hari kiamat. Macam mana tu? Akan nanti kita dengarkan. Dan antara tugas kamu ialah kamu menyuruh dengan kebaikan dan mencegah daripada kejahatan, dan kamu beriman kepada Allah Ta'ala. Itu kerja dakwah lah yang perlu kamu lakukan. Dan demikian juga firman Allah Ta'ala, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Ayat daripada surah Al-Baqarah ayat 143. Artinya, demikianlah kami jadikan kamu, iaitu siapa, umat Nabi Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasata, umat yang wasat, pertengahan. Umat yang wasat, umat yang keadilan. Litakunu syuhada 'alan nas, supaya kamu menjadi saksi atas sekalian manusia. Dan Rasulullah yakunu Rasul alaikum syahida, dan Rasulullah SAW akan jadi saksi atas kamu pula. Kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi pada sekalian umat manusia. Macam mana tu? Ini didatangkan satu hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, didatangkan Nabi Nuh yaumul qiyamah dan ditanya kepada Nabi Nuh, hal ballaghta, kau dah sampaikan dakwah ke belum? Maka menjawab Nabi Nuh, na'am ya Rabbi, ya, aku dah sampaikan dakwah. Maka fasuila ummatu, maka ditanya pada umat Nabi Nuh, maka hal balagakum, adakah Nabi Nuh sudah sampaikan dakwah pada kamu? Maka menjawab umat-umatnya, fayaquluna ma ja'ana min nadhir, tak ada siapa pun datang yang berperingatan kepada kami. Umat dia mendustakan Nabi Nuh. Fayaqul man syuhudaka, maka Allah tanya pada Nabi Nuh, siapa saksi engkau? Nabi Nuh kata, kau dah sampaikan dakwah pada umat kau kan? Nah, siapa saksi engkau? Maka berkatalah Nabi Nuh, ummatun, iaitu Muhammad wa ummatu, Muhammad dan umatnya menjadi saksi aku. Masya Allah.
Muhammad dan umatnya, maka didatangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tanya Allah Ta'ala kepada mereka, kamu saksikan yang Nabi Nuh dah sampaikan dakwah pada umatnya? Maka semua kita umat Nabi Muhammad SAW jawab, ya Allah, kami saksikan yang Nabi Nuh sudah sampaikan dakwah pada umatnya. Ustaz, mana kita tahu yang Nabi Nuh dah sampaikan dakwah pada umatnya? Jawapan kita, kan kita dah baca dalam Quran kisah Nabi Nuh, bagaimana dia berdakwah pada umatnya. Tapi umatnya degil, tak mau dengar apa yang didakwah. Sampai Nabi Nuh terpaksalah dia pun buatkan kapal bahtera, dan kemudian Allah turunkan bala kepada umatnya dengan banjir, dan Nabi Nuh dan umatnya yang dalam kapal itu yang selamat. Jadi kita menyaksikan, Masya Allah, kita ni tuan-tuan menjadi saksi kepada semua Nabi-Nabi yang dahulu yang mereka telah sampaikan dakwah. Masya Allah, ini hebat ni, pangkat tinggi ni. Allah Ta'ala telah jadikan kita umat sebaik-baik umat. Pertama, khair ummah, itu satu ayat, sebaik-baik umat, the best out of all. Yang keduanya, Allah Ta'ala jadikan kita ummatan wasata, umat pertengahan. Umat pertengahan tu maknanya umat pertengahan antara yang terlalu ekstrim dalam kebaikan, terlalu ekstrim pada kejahatan. Jadi kita umat pertengahan. Tidak terlalu sangat kita dengan agama sampai tinggalkan dunia. Seperti rahib-rahib, padri-padri, sampai tak nak kahwin. Ibadat saja, itu bukan cara Islam. Yalah, itu agama mereka. Dan demikian pula tidak seperti Yahudi. Yahudi yang hanya fokus pada dunia saja, sampai tinggal agama, langgar perintah-perintah Allah, langgar perintah Taurat. Tapi kita pertengahan. Kita kerja dunia, tapi kerja dunia kita dengan niat lillahi ta'ala, mendapat akhirat. Tapi anda kata kita kerja untuk akhirat, belajar ibadat, semayang, tapi dengan niat untuk dunia, maka ditolak amalan kita. Jadi kita duduk pertengahan. Tidak terlalu ekstrim pada dunia, tidak terlalu ekstrim pada akhirat, tetapi amalan kita wasatan, pertengahan, mengikut sunnah Nabi SAW. Nampak tuan-tuan? Indahnya agama Islam kita ni. Itulah Allah Ta'ala jadikan. Dan demikian juga dinamakan ya kita adalah syahid, menjadi saksi atas sekalian manusia. Jadi kita ada 3 peringkat. Peringkat pertama, darjat kita ialah umat yang paling baik. Dan peringkat kedua, kita adalah menjadi umat pertengahan. Yang peringkat ketiga, kita adalah menjadi umat yang menjadi saksi atas sekalian manusia, sekalian nabi-nabi yang terdahulu. Masya Allah. Luar biasa tuan-tuan. Kelebihan siapa ni? Kelebihan Rasulullah SAW. Lebih kelebihan daripada umat, sebenarnya datang kerana kelebihan Rasulullah. Kerana dialah Allah Ta'ala melebihkan kita. Ya Allah, syukurlah ya Allah, terima kasih ya Allah, Kau telah menjadikan kami daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dan demikian pula daripada firman Allah Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kamu sebagai umat yang dikeluarkan untuk manusia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, mengatakan, innakum tutimmuna sab'ina ummah antum khairuha wa akramuha 'ala Allah. Kamu ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan 70 umat. 70 umat ialah umat nabi-nabi itu terbagi sampai 70 umat. Dan kamu adalah sebaik-baiknya, dan kamulah yang telah lebih termulia di sisi Allah. Alhamdulillah, ya. Dan hadis yang lain Nabi kata, antum afkharuha, kamulah yang terpaling hebat sekali, yang terpaling mulia sekali di antara semua umat. Hadis riwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Mubarak. Dan demikian juga daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, u'titu ma lam yu'ta ahadun minal anbiya. Aku telah diberikan beberapa perkara yang tak pernah diberikan kepada umat, pada nabi-nabi dahulu. Hadisnya panjang, tetapi antaranya waju'ilas ummati khairal ummam, dan telah dijadikan umat aku sebaik-baik umat, yang terlebih baik daripada sekalian umat-umat yang terdahulu. Alhamdulillah. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Ya, jadi saya dah bawakan 2 kelebihan umat ini, ya. Jadi kelebihan yang pertama yang
saya dah bawakan ini baru satu bahagian daripada kelebihan umat ini. Kelebihannya ialah khairul ummah, sebaik-baik umat. Dalam membicarakan khairul ummah, kitalah umat wasatah yang pertengahan. Dan kitalah juga umat yang menjadi syahid, yang menjadi saksi atas sekalian umat-umat yang terdahulu. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau kekalkanlah kami sebagai umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan matikanlah kami dalam golongan umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami dapat bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu Nabi kami, ya Allah. Kami sayang Nabi kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sampaikanlah salam rindu kami pada Nabi kami, ya Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Ya Allah, kurniakanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami walau sekelip mata dalam hidup ni sebelum mati kami, ya Allah. Kami tahu kami yang banyak dosa, kami tahu kami tak layak, tapi kami mohon kepada-Mu dengan rahmat-Mu, ya Allah. Kami sayang Nabi kami, ya Allah. Terimalah kami sebagai umat Nabi yang Kau kasihi. Maafkanlah kami atas ketelanjuran kami, salah silap kami, yang sengaja, yang tak sengaja, yang dosa besar dan dosa kecil. Maafkanlah kami, ya Allah. Terimalah kami demi kebesaran keagungan Nabi kami, demi kasih sayang Kau kepada Nabi kami. Ampun dan maafkanlah kami. Ampun dan maafkanlah datuk nenek kami, ibu bapa kami, keluarga kami, guru-guru kami, dan sekalian muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, kasihanilah umat Nabi-Mu yang sekarang ini sedang ditimpa dengan COVID-19, ya Allah. Ya Allah, Engkau lebih mengetahui apa kebaikan dan keburukannya. Kami mohon padamu, ya Allah, ringankanlah kebebanan kami dalam menghadapi dengan penyakit COVID-19 ini. Jauhkanlah kami daripada sekalian perkara yang kami bimbangkan, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit-penyakit kami, penyakit anak-anak kami, isteri kami, suami kami, adik-beradik kami, dan sekalian sahabat-sahabat andai kami dan mereka yang sedang sakit, yang bermohon doa dari kami, ya Allah. Kabulkanlah semua hajat-hajat kami. Terimalah tazkirah kami pada malam ini dan kekalkan istiqamah kami atas tazkirah ini agar dapat manfaat untuk diri kami dan sekalian umat, ya Allah. Terimalah doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Maafkanlah kami kalau dalam pembicaraan kami ada tersilap kata, terkasar bahasa. Maafkanlah kami, ya Allah. Kami bodoh, kami jahil, ya Allah. Kami tak ada ilmu, ya Allah. Kami mengharapkan daripada pimpinan-Mu dan daripada keanugerahan-Mu, ya Rahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ sajalah untuk kita pengajian malam ni. Sebenarnya saya bagikan pengajian kita ni kepada 3 bahagian. Pertama, kelebihan Nabi SAW. Keduanya, kelebihan umatnya. Dan ketiganya, kelebihan fadilat selawat. Tapi malam ni introduksi, jadi nampak masa sangat cemburu, tak mengizinkan kita. Kita sampai sini, insyaAllah. Kita akan sebut juga kelebihan selawat pada Nabi SAW. 3 in 1, insyaAllah. Jadi sekian saja untuk pada malam ini. Mohon maaf dalam kekasaran bahasa saya atau tersinggung perasaan. Mana benar semua daripada Allah, salah silap pada kelemahan saya. Sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.